Namun Nuwara Eliya ada kotah, hampir ada tanah sama Ramboda gian. Ini Ramboda anu kotah, apa dah hampir dah. Muka baga. Ini, Nuwara Eliya par eh, yang mana ke? Isteri Ramboda kotah, cross sekali kali. Apa nama nama isteri ni mesti? Ini, yang mana ke? Pulau sekali kali. Ini visual kali, kita. Ini lagi, cross sekali kali. I'm going to
I'm sorry.